ramai yang menggunakan aplikasi dalam talian seperti Google Classroom. Hai Akilam. Untuk melaksanakan pembelajaran di rumah atau home-based learning. We gonna learn pembentukan wilayah for today, ya? Perniagaan dan komuniti setempat di sekitar pulau tersebut mendapati kebanyakannya telah dihiasi dengan kibaran bendera wilayah persekutuan. Kempen yang bermula 17 Januari lalu sehingga 28 Februari diadakan serentak di Kuala Lumpur dan Putrajaya. Kementerian Wilayah Persekutuan giat mempromosi kempen berkenaan dengan bertemakan Wilayah Persekutuan, Wilayah Prihatin demi mewujudkan semangat cintakan wilayah persekutuan. Uyo, sejarah wilayah persekutuan ke ni? Eh, dalam mimpi boleh bercakap? Ulamak. Hah? Tu sempadan yang dekat dengan rumah hangah lah? Eh, ada raja-raja, perdana menteri dengan orang penting zaman dulu tengah berkumpul lah. Aik, dah habis ke? Eh, kenapa suara macam nak hilang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat menyambut Hari Wilayah tahun 2021. Didoakan semoga kita berada dalam rahmat dan kasih sayang Allah, sentiasa diberi kesihatan walaupun kita berdepan dengan cabaran yang getir iaitu pandemi COVID-19. Saya mengucapkan selamat Hari Wilayah Persekutuan. Hari Wilayah Tua. Selamat Hari Wilayah Persekutuan. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Wilayah Persekutuan. Selamat Hari Wilayah. Selamat Hari Wilayah. Selamat Hari Wilayah. Wilayah Persekutuan. Wilayah Persekutuan. Wilayah Persekutuan.